Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 di Malaysia sehingga 15 Februari 2021 jam 12 tengah hari adalah seperti berikut. Kes sembuh ialah 5,718 kes. Jumlah kes kumulatif yang sembuh ialah 224,053 kes bersamaan dengan 83.2%. Kes baru yang dikesan hari ini ialah 2,720 kes, iaitu jumlah kes kumulatif ialah 269,165 kes. Kes import tiada dilaporkan pada hari ini. Kes tempatan ialah 2,720 kes, iaitu 1,391 warga negara bersamaan dengan 51.1%. 1,329 bukan warga negara bersamaan dengan 48.9%. Kes aktif dengan kebolehan jangkitan adalah 44,129 kes. Kes yang memerlukan rawatan di unit rawatan rapi adalah 253 kes. Kes memerlukan bantuan alat pernafasan ialah 118 kes dan kes kematian ialah 8 kes. Justru jumlah kes kematian kumulatif ialah 983 kes bersamaan dengan 0.37%. Selangor melaporkan kes harian baru yang tertinggi iaitu sebanyak 1,300 kes bersamaan dengan 47.8%. Daripada jumlah ini, sebanyak 1,067 kes iaitu bersamaan dengan 82.1% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh negeri Johor sebanyak 451 kes iaitu bersamaan dengan 16.6% dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 318 kes bersamaan dengan 11.7%. Sebanyak 57 kes iaitu 2.1% yang dilaporkan hari ini adalah berkaitan dengan kluster-kluster di penjara, lokap dan depo tahanan imigresen yang membabitkan kluster tembok bendera 35 kes, kluster tembok Bukit Besi 14 kes, kluster penjara Jalan Harapan 4 kes, kluster penjara Seberang Perai 3 kes dan kluster tembok Taiping 1 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan 3 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan 2 kes di Selangor serta masing-masing 1 kes di Sabah, Sarawak dan Negeri Sembilan. Sebanyak 7 kes kematian melibatkan warga negara dan 1 kes bukan warga negara. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka.